ramai yang masih mencari aktiviti sempena Perintah Kawalan Pergerakan PKP boleh mengasah bakat menyertai pertandingan penulisan kreatif menempuh COVID-19 suatu pengalaman Anjuran Perpustakaan Negara. Program yang berlangsung dari 23 Mac hingga 31 Mei itu menjanjikan hadiah lumayan serta CJ penyertaan kepada peserta. Menurut Timbalan Pengarah Kanan Bahagian Rangkaian Sistem Perpustakaan Perpustakaan Negara Malaysia, Aidatul Hasnida Abdul Rani, program tersebut terbuka kepada semua warga negara Malaysia. Selain itu, Perpustakaan Negara juga menganjurkan program bacaan kegemaran saya yang telah diolah sempena PKP. Orang ramai dan keluarga boleh berkongsi ulasan buku serta kesan kepada diri masing-masing dalam bentuk video berdurasi 1 hingga 2 minit. Ulasan yang dikongsi di laman sosial harus menggunakan tanda pagar bacaan kegemaran saya PNM. Antara lain yang menarik, Perpustakaan Negara juga menawarkan pelbagai bahan bacaan dalam bentuk digital untuk pelanggan nikmati secara percuma. E-book, e-majalah dan e-surat khabar boleh dilanggan pengguna sehingga 7 hari. Beliau ditemui selepas menjadi tetamu dalam rancangan Selamat Pagi Malaysia.